Dan dalam kesihatan kami, bongkaran-bongkaran yang telah kami buat, maka kita telah memperolehi peralatan-peralatan yang disyaki telah digunakan bagi tujuan untuk menggodang. Secara teknikalnya saya tak boleh nak terangkan, tetapi lebih kuranglah mereka ni bila menggodang ada menggunakan bentuk router, ada juga dia hack ID sistem pegawai-pegawai immigration. Mereka dapat mencetak PLKS ni di luar daripada daripada Jabatan Immigration. Anggota sindiket ini juga ada yang melibatkan mereka adalah daripada bekas kaki tangan ini Jabatan Immigration yang telah berhenti kerja. Dan mereka ini disyaki telah memberi jalan bagaimana untuk perkara ini dilakukan. Modus operandi sindiket ini ialah dengan cara mereka menggodam sistem melalui ID pegawai-pegawai immigration. Kemudian mereka akan melakukan duplikasi ke atas sistem immigration sehingga membolehkan mereka beroperasi di luar, iaitu daripada hotel-hotel dan premis-premis, sebanyak 22 premis yang telah diserbu pada hari semalam. Dan daripada duplikasi sistem ini, mereka akan mengeluarkan PLKS ataupun pas lakukan kerja sementara secara tidak teratur sehingga mendatangkan kerugian kepada kerajaan. Kalau kita merujuk kepada laporan Ketua Adik Negara, jumlah kerugian yang dianggarkan daripada kehilangan hasil levy dianggarkan sebanyak 4.7 juta. Itu pada laporan pada tahun 2018. Jadi dengan kejayaan menumpaskan sindiket ini, kami percaya bahawa masalah ini telah berjaya diatasi. Dan saya juga ingin memaklumkan bahawa Kementerian Dalam Negeri sendiri aware tentang perkara ini, iaitu penggodaman sistem ini, dan pihak kerajaan juga sebagai langkah penyelesaian jangka panjang telah meluluskan pembinaan satu sistem baru yang dikenali sebagai National Integrated Immigration System, yang mana sistem baru ini akan menggantikan sistem MyIMS yang ada sekarang yang telah pun berusia melebihi 15 tahun.